Okey bos, cantik Ezra ni EFI ni kan. Okey bos, Ezra EFI ada berapa spek? Banyak bos. Banyak spek. 5-6 jenis rumah ada. Ada lah sekarang. Banyak spek ada. Selalu ikut juga orang punya engine punya spek lah. Selalu kita cutting standard lah. cutting standard juga. EFI. EFI Y15. Okey. Geng-geng player EFI yang risau ni. Bos betul memang ni. Bukan bos kopi ni. Original memang ni. CJ Ipoh ni owner CJ Ipoh ni. Ni saya punya kawan ni, saya punya Sifu. Mai dari Ipoh memang. Ezra CJ Ipoh. Di GSM ada. Semua barang ori punya. Bukan barang China ya. Bukan Ezra China. Mau tahu lah. Ezra CJ Ipoh dia punya material memang terbaik. Ni yang ni satu lagi dia bagi saya test untuk PCO. Untuk PCO kita akan upgrade size ni pula Ezra. Sebelum ni duk dapat 71 pun CJ Ipoh juga. Ezra CJ Ipoh cutting standard di pasaran. Yang ni kita upgrade sikit. Kita nak cari power dan speed lah. Ni buat dari tangan bos kita. CJ Ipoh mari ya. Terbukti lah Ezra buatan Malaysia. Tu nampak. Ni special cutting lah tu dia. Mungkin lepas raya lah. Dalam sebulan dua ni kami rehat dulu nak racing, nak cari duit. Duit tak ada dah. Sampai bos main kedai, main melawat. Awak diam sangat. Sebab kerja nak cari duit ya. Tak ada nak racing. Harian dulu lepas tahun lah bel. Okey bos, ada berapa model motor? Semua lah dalam Malaysia punya motor. Semua dalam semua pun ada dalam motor semua. Okey, kita kata Yamaha lah. Y15, Y16, FZ, LC, Legenda, R15, semua ada. Semua ada. Ada macam-macam spek. Ada macam-macam spek pun ada lagi lah. Cutting standard ada, open pun ada. Betul. Ikut request je. Kalau Honda Wave, EFI, Wave Dash, itu pun ada juga. RS. Ada. Ni banyak, ada satu permintaan. Customer duk cari Wave 125 cutting standard punya. Ada buat. Ada akan datang. Itu kita buat itu bantu F5 dan cutting selalu. Oh, FI punya. Betul. Yang hitam dia itu Betul FI. Sebab ada orang yang minta dia macam cutting F5. cutting bantu yang lama cuttingnya tu. lama punya cutting. Itu dah lama lah. Aduh. Kalau ada permintaan banyak, boleh lah no. Ya, boleh fikir dengar tu. Okey, lepas tu Suzuki pun ada. Rider, CJ Ipoh, terbukti lah banyak yang main dyno power keluar. Dan X-Max, X-Max dia banyak size. X-Max memang pakai power keluar, tak ada masalah punya. X-Max. Harga pun harga tempatan je. Barang tempatan. Material baik punya Ezra ni. Wario pun ada. Honda Wario pun ada. Forza ada buat? Belum lagi. Akan datang. Hampa tunggu Forza. Ni kaki Forza hampa tunggu. Satu lah dia tak buat. Ezra 125Z. Saya minta dengan RZ dia tak mau buat tau. Nanti bos kena buat Ezra RZ. Boleh fikir dia. Okey. Tolong support sama dan barang Ezra CJ Ipoh dia bukannya Ezra saja, dia ada keluar trompet, velocity dan macam-macam lah barang-barang yang stay punya. Dia pakar lah. Boleh main cari di GSM atau hampa tengok di page dia CJ Ipoh. CJ Ipoh mari dari Ipoh tadi ni. Lagi balik pula. Okey, Jun ni jenama ni.